On each of the 51 charges of murder, charges 1 to 51, you were sentenced to life imprisonment. I order that you serve the sentences without parole. On each of the 40 charges of attempted murder, charges 52 to 91, you were sentenced to concurrent terms of 12 years in prison. On the charge of committing a terrorist act, charge 92, you were sentenced to life in prison. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baik, itulah detik-detik bersejarah selepas Hakim Cameron Mander menjatuhkan hukuman penjara seumur hidup tanpa parol terhadap penyerang dua masjid di New Zealand, Brenton Tarun, atas kekejamannya membunuh 51 umat Islam tahun lalu. Keputusan itu bukan sahaja memberi keadilan kepada waris keluarga dan umat Islam, tetapi turut memberi signal yang sangat jelas bahawa kemanusiaan menolak keganasan. Hakim Cameron Mander ketika mengumumkan hukuman yang kali pertama dalam sejarah perundangan New Zealand berkata adalah tanggungjawab mahkamah untuk bertindak tegas bagi menggambarkan penolakan jenayah keji itu. It was brutal and beyond callous. Your actions were inhuman. You deliberately killed a three-year-old infant by shooting him in the head as he clung to the leg of his father. The terror you inflicted in the last few minutes of that small child's life is but one instance of the pitiless cruelty that you exhibited throughout. There are countless more examples. You showed no mercy. Penjenayah berusia 29 tahun itu kini tercatat dalam sejarah New Zealand sebagai individu pertama disabit kesalahan sebagai pengganas serta yang pertama dikenakan hukuman penjara seumur hidup tanpa parol. Selepas berpindah ke Dunedin dari Australia, Tarun mula mengumpul pelbagai jenis senjata dengan niat melakukan jenayah terhadap komuniti Muslim di negara itu. Selepas persediaan rapi, perancangannya menjadi kenyataan pada 15 Mac tahun lalu apabila Tarun menyerang dua buah masjid di Christchurch sambil menyiarkannya secara langsung di media sosial. Dan berita TV9 turut menghubungi dua mangsa rakyat Malaysia yang berada di lokasi sewaktu serangan itu berlaku. Kata mereka, tiada ungkapan mampu diucapkan selain memanjat rasa syukur dengan keputusan berkenaan. Rahimi merupakan juruteknik robotik, kini lumpuh sebelah kaki kesan daripada tembakan yang terkena di kaki kanannya. Bercakap menerusi rakaman video, beliau berkata, keputusan mahkamah setimpal dengan jenayah yang dilakukan tertuduh membunuh 51 umat Islam tahun lalu. Sebelum keputusan diumumkan oleh pihak hakim, walaupun kita mengetahui bahawa pengganas ini dah menyatakan mengaku salah atas semua tuduhan, tapi kita masih ada perasaan bercampur bau, sama ada apa, masih ternanti-nanti apakah hukuman yang akan dijatuhkan. Tetapi berdasarkan apa yang telah dijatuhkan, kami di sini rakyat-rakyat Malaysia yang terlibat dalam insiden ini dan semua sekali mangsa-mangsa terlibat berasa amat gembira dengan keputusan tersebut. Mengulas lanjut, beliau kini masih memerlukan bantuan ubatan bagi mengurangkan kesakitan akibat tembakan itu. Malah jelasnya, kebanyakan mangsa yang terselamat masih trauma dengan kejadian berdarah itu. Hasil kesan tembakan dari peluru yang menembusi bahagian kanan saya dan akhirnya pecah berhampiran di kawasan urat saraf yang mengakibatkan kaki kanan saya ini lumpuh. Walau bagaimanapun saya masih mengalami kesakitan, masih di dalam had pengambilan ubat yang tertinggi dan juga masih memerlukan rawatan psikologi. Reaksi sama turut diberikan Nur Yahya Hamzah, 55 tahun, yang mengakui kejadian terbabit masih segar dalam ingatannya. Alhamdulillah, saya puas hati dengan hukuman
penjara seumur hidup tanpa parol ni, bermakna Brandon Tarrant ni tak akan keluar lagi lah apa sampai mati. Saya puas hati dan bagi pihak apa bagi pihak mangsa yang berada di masjid dan yang meninggal dan keluarga mereka, kami puas hati kerana itulah maksimum hukuman di New Zealand buat masa ini.